Okey, hai semua, selamat datang ke belajar editing menggunakan Premiere Pro, topik yang ke-6. Kali ni kita nak belajar macam mana kita nak buat subtitles. Okey, so dalam korang punya project panel, bahagian bawah ni, new item, tekan je new item dan caption. Okey, so kita ada beberapa jenis caption macam CEA 608, CEA 708. Tak apa, kita abaikan. Kali ni kita nak belajar nak guna open caption. So kita pilih je open caption dan tekan je OK. So sekarang kita punya open caption ni dah ada dalam kita punya project panel. Klik je dan tarik masuk ke atas timeline. OK. So apa yang kita nak buat seterusnya ialah kita kena dengar kita punya script ataupun kita punya dialog dalam video ni. So kita punya dialog, saya besarkan sikit lagi. OK, kita punya dialog start di sini. So kita tekan je kita punya caption ni. OK, klik, dia jadi warna kelabu sikit dan tarik ke depan sebab dia start kat sini. OK, so kita nak tulis first kita punya subtitle. Kita dengar dulu. Untuk website mana lebih bagus? Untuk website mana lebih bagus. OK, so dia punya dialog tu sampai sini je. So saya tekan kat belakang ni, hujung ni, dan tarik ke sini. So area sini yang akan keluar untuk website mana lebih bagus. Untuk website mana lebih bagus. OK, so sekarang untuk kita nak tulis kita punya caption ni, just double click kita punya caption ni. OK, so bila kita double click, dia akan bawa kepada panel caption. Kalau korang tak jumpa panel caption tu, boleh pergi ke window dan tekan je caption ni. So dia akan keluar macam ni. So kita punya ayat tadi ialah untuk website mana lebih untuk website mana lebih bagus. Ok, so ini kita punya subtitle untuk sekarang, untuk website mana lebih bagus. Tapi sekarang ni kita punya subtitle ni dah terpotong. So macam mana kita nak atasi masalah ni? Senang je, kita buat subtitle ni sebagai dua baris. Ok, untuk website mana lebih bagus. So mana lebih bagus ni saya nak letak kat bawah. Saya tekan je enter. So sekarang saya punya subtitle ni dah ada dua baris. Untuk website kat atas, mana lebih bagus kat bawah. So sekarang ni dia tak duduk kat tengah-tengah. So saya tekan je saya punya caption ni kat sini dan saya tekan dia punya alignment, saya ambil yang center. Ok, so sekarang dia dah duduk kat tengah-tengah. Ok, seterusnya apa lagi yang kita boleh buat? Seterusnya kita boleh ubah kita punya font, kita boleh ubah kita punya font color, background color. Ok, untuk font color, sebagai contoh saya punya teks ni warna kuning. So kita pilih je text color ni. Ok, text color ni kat sini, tekan text color dan pergi ke bahagian color box ni, tekan sekali. Dan sebagai contoh saya nak ambil warna orange sikit. Ok, so saya ambil warna ni. Ok, nampak? So sekarang saya punya teks dah bertukar warna daripada putih jadi warna orange. Dan sama juga untuk background, kita boleh tukar color dia. Background color, tekan kat sini, pergi ke dia punya color box dan pilih sebagai contoh saya nak warna biru. Ok, ok, itu untuk background color. Ok, seterusnya kita ada untuk stroke ataupun edge color. Maksudnya kita punya teks akan ada stroke. So sekarang ni secara default kita punya edge color ialah warna hitam. Tapi sekarang ni tak nampak sebab dia punya opacity sekarang kosong. So kita tukar daripada kosong ni, tekan sini, kosong, kita tulis 100. So nampak sekarang kita dah ada kita punya stroke color, tapi warna putih ni nampak tak sesuai. So saya akan tukar kepada warna hitam. So nampak sekarang ni kita punya background color warna biru, kita punya text warna orange dan kita punya stroke warna hitam. Dan korang boleh juga ubah korang punya font kat sini. Ok, sebagai contoh kita ada Arimo ni, apa ni. Ok, nampak kita boleh je ubah kita nak text apa mengikut kesesuaian korang. Tapi saya biasanya saya pakai yang basic, yang default je untuk subtitle. Ok, untuk website mana lebih bagus, objektif mana lebih bagus untuk website ya? Ok, so seterusnya ayat dia ialah objektif mana yang lebih bagus. Objektif mana yang lebih bagus. Objektif mana yang lebih bagus. So nak tambah subtitle, pergi je ke bawah ni, icon plus ni, add caption, tekan sekali. So dia keluar satu lagi kat sini. So kita dengar balik. Objektif mana yang lebih bagus untuk. Ok, objektif mana lebih bagus sampai sini. So saya pergi ke hujung ni, tarik sampai ke bahagian yang kita perlu untuk ayat dia tadi. So kita dengar sekali lagi. Objektif mana yang lebih bagus. Objektif mana yang lebih bagus. So kita cuba tengok sekali lagi.
Untuk website mana lebih bagus? Objektif mana lebih bagus untuk website soalan. Untuk website Untuk website soalan dia. Untuk website soalan dia. So kita tekan caption ni. So tambah satu lagi. Untuk website soalan dia. Untuk website soalan dia. Untuk website soalan dia. Untuk webs. Okey. Untuk website mana lebih bagus? Objektif mana lebih bagus untuk website soalan dia. Okey, so sekarang kita dah ada subtitle kita. Sekarang kita nak export semua. Saya tak buatlah sampai habis semua ni. Panjang pula saya nak buat tutorial ni. Okey, ini sekadar untuk tutorial. So 3 ni cukup lah. Nanti korang tambahlah sendiri untuk video korang nak panjang mana korang punya subtitle tu. Okey. So saya set saya punya in dan juga out. So saya nak video saya start daripada sini. So saya tekan I untuk in. Dan saya nak video saya sampai sini je. So saya tekan O untuk out. So saya akan export video daripada area sini sampai sini saja. Okey. So kita export, tekan Ctrl M. Sekarang kita di bahagian tab video. Kat sebelah dia ada audio, sebelah dia ada multiplexer dan sebelah dia ialah caption. Okey. Kalau korang punya default setting untuk export option ni dia ada di bahagian none. Korang kena ambil burn caption into video. Sebab kalau korang tak ambil burn caption into video ni, bila korang export video, caption yang korang tulis tadi ataupun subtitle yang korang tulis tadi takkan ada dalam video. So pastikan korang pilih yang ni. Okay, so seterusnya ini dah tick. Okay, use maximum render quality pun dah tick. Okay, so sekarang saya nak export ke desktop. Tutorial subs tu. Okay, so saya export. Okay, so dah habis export. Kita cuba tengok video kita tadi. Okay, tutorial subs tu. Untuk website mana lebih bagus? Objektif mana lebih bagus untuk website soalan dia. Okay, so kita dah ada video kita dan dalam video tu ada subtitle. So itu dia, senang je nak buat subtitle ni. Cuma subtitle ni yang saya tak apa suka sebab banyak. Kalau saya buat untuk skrip yang video panjang-panjang, letih jugalah nak buat subtitle ni sebenarnya. Okay, so itu saja. Kita jumpa di video yang seterusnya.